Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seterusnya kita masuk kepada bab yang ke-8, tingkatan 1. Di bawah tajuk garis lurus. Pertanyaan yang berada di luar sana, dalam tajuk ini cikgu cuba membincangkan tentang perkara-perkara yang menjadi satu yang sangat penting yang harus pelajar-pelajar pahami dalam bab ke-8 ini, garis lurus, iaitu tentang sifat-sifat garis lurus yang mempunyai sudut. Garis lurus tapi dia memotong pada pecahan-pecahan tertentu. Seorang pelajar dia memotong terdapat sudut-sudut kecil di atas garisan tersebut. Jadi pertama kita tentang sudut tirus. Mana-mana sudut tirus ialah sudut yang lebih kurang daripada sempurna darjah. Dipanggil sudut tirus. Itu sudut tirus. Yang kedua ialah sudut pelengkap. Sudut pelengkap ni 90 darjah. Bernilai 90 darjah. Sudut pelengkap ni 90 darjah. Penggenap nilai terbesarnya 180. Sudut cakar lebih daripada 90. Dan sudut refleks lebih daripada 180 darjah. Jadi pelajar harus fahamlah apakah yang dipanggil sudut tirus, sudut pelengkap, sudut penggenap, sudut cakar dan sudut refleks. Okey, kalau kita lihat dari konsep badan, kalau kita tabik hormat, ini dipanggil sudut 45 darjah, sudut tirus. Kalau kita berhenti, arahan berhenti JPG, arahan berhenti macam ini, ini dah 90 darjah, iaitu pelengkap. Kalau kata tahan, tunjukkan arah ataupun tahan kenderaan, ini dipanggil sudut penggenap 180 darjah. Kalau kita pusing tangan kita 360 darjah. Okey. Jadi dalam bab yang ke-8, pelajar harus faham tentang apakah itu sudut ataupun sudut-sudut yang ada dalam garis lurus. Okey. Garis lurus, lurus bagi ini adalah 180 darjah. Selalu soalan bertanyakan dengan beberapa bahagian dipecahkan kepada 3 bahagian. Itu bahagian okay. A. Berapakah sudutnya? Jadi di sini ialah A tambah A tambah A bersamaan dengan 180 darjah. A tambah A adalah 3A bersamaan 180 darjah. A bersamaan 180 darjah dibahagi 3, maka A bersamaan 60 darjah. Maka sudut ini 60 darjah. Okay. Jadi di sini ada beberapa kaedah yang harus pelajar fahamlah tentang tajuk garis lurus ini. Inilah sebagian ringkas tentang tajuk-tajuk yang pelajar harus faham, harus mengetahui dengan mendalam, tepat, iaitu tentang sifat-sifat garis lurus dan sudut-sudut yang ada pada garis lurus. Sekian, terima kasih.